kita itu di luar rumah, kita udah biasa dibeli kita bekerja di luar rumah, kita tak boleh duduk di rumah tau, kita nak bekerja. So that's why Sarah start business. So bila start business, Sarah rasa macam sangat nak cekin lah. Sarah cakap dengan Shamsul, Shamsul kata boleh tapi tenis saja. Dia tak boleh ambil episode. Actually Sarah dapat juga offer 20 episode tapi 2 bulan, so tak boleh lah 2 bulan, so hari-hari kan. Kalau bukan Shamsul yang cakap jangan, kalau Sarah sendiri? Sarah masa tu pun sebenarnya Sarah pun dah macam penat juga, Sarah nak slow down kan. Masa tu Sarah nak kahwin, nak ada anak, I nak settle down. Tapi nampaknya jiwa nak bekerja tu masih ada. Masih ada sebab kita dah biasa. Last Sarah berlakon, Sarah shooting, Sarah buat filem masa tu 2013. Masuk set balik, Sarah start mula hosting. Sarah tak pernah hosting. So memang penatlah nak menghafal kan. Sarah hosting dia sampai 2 hari terakhir Sarah tak ada suara tau. Tapi Sarah duduk takut lagi. Sampai tak ada suara. So Sarah fikir hosting boleh tapi slow-slow lah. Tapi shooting Sarah mungkin. Alhamdulillah. Sarah, lain macam Temi sahaja kan yang mudik. Apa lagi syarat yang sama tu kena dapat dia kalau Sarah pula? Jaga batas. Apa batasan yang Syamsul letakkan? Dengan lelaki. Mesti dengan lelaki lah. Maknanya bersentuhan tak boleh lah. Bersentuhan tak boleh lah. Ya, yeah, dia pun tengok suruh juga state macam mana. Tapi selalu Sarah akan beritahu kat dia lah. Sarah akan cakap, cerita dia macam ni sayang, macam ni kan. Tak adalah sampai macam cerita yang over-over, tak adalah. Cerita over-over saya tak ambil. Setakat ni yang Sarah buat macam adik-beradik. Macam Sarah dengan Raja Afiq tu, korang adik-beradik. Lepas tu sebelum ni Sarah buat jangan ambil kerja Tuhan, yang tu macam Islamik juga. Macam tu lah. Lepas tu pakaian pun kena jaga. Kadang ada orang yang teman Sarah tak ambil lah seseorang. First time balik daripada location tu, apa yang suami bagi tahu? Bila Sarah dah masuk set, hari-hari dia call. Tak buat apa, saya dah makan belum? Saya buat apa, saya nak balik? Mungkin sebab dah lama kot. Lama. Kalau tak, Sarah kan selalu sentiasa dekat rumah. Tapi apa-apa pun, macam walaupun Sarah shooting jauh ke apa, let's say katakanlah call time pukul 9 kan. So pagi tu Sarah akan bangun awak macam biasa, tugas Sarah kan. Tak boleh lah nak abaikan. Abaikan. Siapkan anak, hantar anak pergi sekolah. Lepas anak hantar anak pergi sekolah, baru Sarah bagi set. Penat-penat tapi Sarah enjoy apa Sarah buat, jadi Sarah tak rasa penat. Anak Sarah ni? Anak Sarah demi. Jadi Shamsul pun ada kat rumah. Buat masa sekarang Shamsul memang ada kat rumah dan dia tengok anak. Yang kadang-kadang Mak Sarah, kadang-kadang Mama Lino pun datang. Macam Mama Lino dia selalu ambil anak balik sekolah, hantar rumah. Tak risau lah nak tinggalkan dia.